Perkenalan semasa di Kolej Persediaan antara pasangan remaja Fatin Rizal Ahmad Rizal, 22 tahun dan Muhammad Ansari Ramli, 23 tahun, 6 tahun lalu, akhirnya menyatukan mereka sebagai suami isteri. Walaupun ketika itu perasaan cinta belum berputik, pertemuan kedua mereka di The First Moscow State Medical University, Russia, kemudiannya menarik perhatian Ansari Ramli terhadap gadis manis ini. Upacara ijab kabul yang berkonsepkan Taman Raudah diadakan di rumah pengantin perempuan. Fatin telah dinikahkan dengan Ansari oleh bapanya sendiri, Ahmad Rizal Muhammad Esa. Aku terima nikahnya Fatin Rizal binti Ahmad Rizal dengan mas kawinnya sebesar gelang emas bernilai RM300 tunai. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Restu keluarga membawa ke syurga. Restu yang Esa merahmati bahagia. Semoga sayang sentiasa akan berbahagia bersama abang. Sentiasa menyokong dengan apa yang abang akan buat, menambah semangatlah ketika abang rasa down, rasa kurang semangat, dan jadi isteri yang solehah. Semoga kita dapat melalui rumah tangga dengan baik dan semoga kita dapat bersama-sama mengenali diri lagi dengan lebih dan dapat terima each other and dapat go through susah senang bersama. Majlis persandingan Puteri Sulung Personality TV3 Eza Aziz Fauzi ini dilangsungkan dalam suasana sederhana. Majlis yang dihadiri saudara mara, kenalan rapat menyemarakkan lagi kemeriahan cinta pasangan sejoli ini. Hari ini sebenarnya adalah hari yang ketiga paling bahagia untuk saya. Yang pertama, hari saya bernikah dengan Eza Aziz Fauzi, iaitu lebih kurang 28 tahun dulu. Yang kedua, hari kelahiran Fatin, lepas 5 tahun kami honeymoon. Dan ketiga, pada saat saya menikahkan Fatin yang telah berlangsung pada hari Khamis 21 bulan Ogos bersamaan 23 Syawal yang lalu di rumah kami. Kepada Muhammad Ansari, bapa dan mama ucapkan selamat datang ke keluarga kami. Semoga dengan kehadiran anak Ansari, keluarga kita akan menjadi lebih besar dan hubungan kita akan lebih akrab. Kepada anak kami Fatin, kami mengucapkan selamat pengantin baru dan selamat menempuh alam rumah tangga. Cinta adalah santapan jiwa. Jiwa tanpa cinta bagai rumah yang kosong. Cinta tanpa menjiwai bagai layang-layang terputus tali. Negeri Johor, negeri beradat. Darul Takzim aman harmoni. Semoga pengantin mendapat berkat. Kasih sayang kan kekal abadi. Selamat pengantin baru daripada Nona.